Apple. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Egg. F. Fish. G. Goat. H. Hen. I. Ice cream. J. Jug. K. Kite. L. Lion. M. Monkey. N. Nest. O. Orange. P. Parrot. Q. Quill. R. Rabbit. S. Ship. T. Tiger. U. Umbrella. V. Van. W. Watermelon. X. Xylophone. Y. Yak. Z. Zebra.